Assalamualaikum, nama saya Norman bin Abdul Hamid, nomor matrik saya BE24160699. Di sini saya ingin membincangkan mengenai tajuk kami yaitu era feudal pada zaman dinasti Zhou, yaitu sekitar abad ketiga sebelum Masehi. Sekaligus saya ingin menjelaskan mengenai isi saya, yaitu Raja Zhou sebagai simbolik saja. Penjelasan ini saya akan menggunakan kaedah ataupun pendekatan time capsule discussion, yaitu saya sendiri membayangkan diri saya masih hidup pada zaman itu, dimana pada ketika itu saya adalah Raja Zhou yang dikenali sebagai Putra Langit, yaitu penguasa yang nama saya masih disebut-sebut dan dihormati di seluruh negeri. Pada abad ketiga sebelum Masehi, saya masih mempunyai takhta itu karena saya masih memimpin upacara-upacara leluhur turun-temurun dan masih menjadi simbol yang dikenali sebagai mandat langit. Namun kekuasaan ini hanya tinggal simbol saja. Saya tidak lagi memerintah dengan pedang ataupun hukum, karena pada ketika itu saya tidak memiliki pasukan yang kuat ataupun pasukan khusus. Saya tidak juga mengendalikan wilayah-wilayah luas dan tidak menentukan arah politik negeri. Kekuasaan yang sesungguhnya telah berpindah ke negara-negara kuat seperti Qin, Chu, Zhao, dan banyak lagi. Para penguasa ini bertindak sebagai raja sejati di wilayah masing-masing. Sementara saya hanya diakui saya hanya diakui sebagai raja, yaitu adat dan tradisi. Meskipun begitu, keberadaan saya masih dipertahankan. Nama saya memberi impak-impak positif ataupun memberi iktibar kepada generasi-generasi saya, yaitu di dinasti Zhou, dari aspek moral dan budaya. Selama saya masih ada, tatanan lama Zhou seolah-olah belum runtuh sepenuhnya. Saya adalah penghubung antara masa lalu dan masa kini, penjaga ritual dan lambang keteraturan yang dikenali sebagai keteraturan kosmos pada ketika itu, menurut kepercayaan rakyat saya. Namun saya tahu ini adalah akhir zaman bagi dinasti saya. Di sini dapat kita lihat bahwa sekitar abad 256 sebelum Masehi, negara Qin akan menakluki wilayah saya. Dengan itu, bukan hanya kekuasaan saya yang berakhir, tetapi juga simbol ataupun nama saya sebagai Raja Zhou, yaitu Putra Langit, telah ditakluki. Dunia lama telah runtuh dan dunia baru akan lahir, yaitu dunia kekaisaran yang akan dipimpin oleh satu penguasa tunggal. Saya bukan lagi raja yang memerintah, melainkan saya adalah raja yang hanya boleh dikenang pada ketika itu, ataupun saya boleh diingati oleh rakyat-rakyat saya pada zaman itu, dikenali sebagai simbol dari kejayaan masa lalu yang perlahan-lahan menghilang. Sekian itu saja daripada saya, yaitu memegang watak sebagai raja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syarifudin bin Hasan, nomor matriks BE24110333. Jadi saya akan meneruskan pembentangan berkaitan dengan kemerosotan kuasa pusat menyebabkan pembesar feudal bertindak secara otonomi. Jadi kemerosotan kuasa pusat dinasti Zhou pada abad ke-13 sebelum Masehi ini sangat berkait rapat dengan kemunculan tindakan otonomi oleh pembesar feudal. Jadi pada ketika itu saya merupakan salah satu pembesar feudal yang hidup pada zaman dinasti Zhou tersebut. Jadi pada peringkat awalnya, sistem feudal Zhou ini atau dikenali sebagai Fengjian berfungsi dengan baik kerana Raja Zhou ini mempunyai autoritinya tersendiri, yaitu Raja Zhou ini mempunyai autoritual dan juga moral, atau dia ini dianggap sebagai mandat syurga, yaitu dia dapat anugerah daripada Tuhan lah, atau yang menyebabkan setiap rakyat di dinasti Zhou tu perlu patuhi segala arahannya sebab dia dianggap sebagai mandat syurga. Jadi semua pembesar feudal juga, termasuk saya pada ketika itu sebagai pembesar feudal, masih terikat dengan kesetiaan politik dan juga ketenteraan. Maksudnya saya juga terpaksa mengikuti segala
arahan dan juga tindakan yang perlu dilakukan daripada Raja Zhou. Namun menjelang abad ketiga sebelum Masehi, Raja Zhou hanya menjadi simbol tanpa kuasa yang sebenar. Di sini Raja Zhou ni telah kehilangan kuasa lah. Jadi Raja Zhou tersebut tiada lagi keupayaan untuk menguatkuasakan arahan ke atas negeri feudal yang di bawah kawalan saya lah pada ketika itu sebagai pembesar feudal. Jadi kehilangan kuasa pusat ini memberi ruang kepada saya sebagai pembesar feudal ni bertindak secara bebas tanpa restu raja, di mana saya mengambil kesempatan lah disebabkan Raja Zhou ni kehilangan kuasanya. Jadi apa yang saya lakukan sebagai pembesar feudal, saya mengukuhkan kuasa ketenteraan dan ekonomi negeri feudal. Jadi dalam era negeri-negeri feudal yang berperang tu, saya membina tentera tetap sendiri, memperkenalkan pungutan cukai, sistem undang-undang dan pentadbiran sendiri untuk kepentingan negeri feudal saya sendirilah, untuk memastikan negeri di bawah naungan saya tu sentiasa dalam keadaan yang orang kata solid. Jadi tujuannya selain itu juga saya juga mengawal sepenuhnya hasil pertanian dan sumber tempatan. Jadi disebabkan kekuatan ketenteraan dan ekonomi ini membolehkan saya sebagai pembesar feudal pada ketika itu bertindak secara autonomi lah, malah mencabar autoriti pusat Zhou. Itu sahaja daripada bahagian saya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Ikram bin Fauzi dan nombor matrik saya BA 24110563. Jadi hari ini saya ingin membawa semua pendengar untuk mengikuti pembentangan video ini yang disampaikan melalui kaedah time capsule discussion, iaitu seolah-olah kita ni mengembara kembali ke abad ketiga sebelum Masehi untuk melihat bagaimana sistem feudal dinasti Zhou ni dia berkembang dan akhirnya gagal. Soalannya adalah sejauh manakah era feudal dinasti Zhou pada abad ketiga sebelum Masehi, dan fokus utama isi saya adalah tentang kegagalan kerajaan pusat untuk mengawal ketenteraan wilayah. Baik, mari kita buka kapsul masa yang pertama. Pada awal dinasti Zhou, raja memberikan tanah kepada pembesar tempatan melalui sistem feudal. Jadi sebagai balasannya, pembesar ini perlu taat setia dan menyediakan tentera untuk raja jika diperlukan. Namun, sistem ini menyebabkan setiap wilayah mula membina tenteranya sendiri. Sekarang kita bergerak ke abad ketiga sebelum Masehi, di mana Raja Zhou semakin lemah tetapi pemerintah wilayah semakin kuat. Setiap negeri feudal mempunyai angkatan tentera dan juga panglimanya sendiri. Tentera wilayah lebih setia kepada tuan feudal daripada kerajaan pusat. Jadi hal ni dia membuktikan bahawa kerajaan pusat gagal untuk mengawal ketenteraan wilayah. Seterusnya kita lihat wilayah-wilayah mula bertindak seperti negara sendiri. Mereka bebas untuk memungut cukai, menggubal undang-undang dan juga mengisytiharkan perang sesama negeri. Jadi keadaan ni dia membawa kepada era negeri-negeri berperang. Perpecahan politik berlaku juga kerana tentera tidak lagi dapat dikawal oleh kerajaan pusat. Akhirnya, dalam keadaan kerajaan pusat yang lemah, muncullah satu negeri yang paling kuat yang digelar sebagai negeri Qin. Negeri Qin ni merupakan negeri yang kuat untuk menakluk negeri-negeri yang lain. Pada tahun 221 sebelum Masehi, negeri Qin ni menyatukan China dan menamatkan sistem feudal Zhou yang sedia ada ni. Jadi dengan itu,
era feudal dinasti Zhou pada abad ketiga sebelum Masehi, dia ini menunjukkan kegagalan besar kerajaan pusat untuk mengawal ketenteraan wilayah. Tambahan pula, kuasa tentera yang dimiliki pembesar tempatan. Assalamualaikum, nama saya NY Bradley Krisle Norman. Nomor metrik BE 24160-733. Oke, baik, di sini saya akan menceritakan tentang perpecahan politik negeri-negeri feodal pada zaman dinasti Zhou. Jadi di sini saya menggunakan pendekatan time capsule di mana saya akan bercerita tentang saya sendiri berada di sana pada waktu itu. Oke, jadi kita mulai. Saya terjaga di sebuah dataran luas abad ketiga sebelum Masehi, dikelilingi kota-kota kayu dan tembok purba. Bau asap dan bunyi lembu menandakan saya benar-benar berada di tengah-tengah dinasti Zhou. Lalu seorang pegawai muda membawa saya ke istana raja. Dan saya melihat Raja Zhou duduk di atas kursi dengan wajah yang muram. Pegawai itu berbisik, "Raja kita dihormati, tetapi kuasanya semakin lemah. Negeri-negeri feudal mengurus sendiri tentera, cukai, dan wilayah mereka. Raja hanya simbolik, kuasa sebenar di tangan bangsawan. Saya menyaksikan negeri Chu dan Qi bersaing. Kadang menyerang wilayah jiran, sementara raja tidak mampu campur tangan. Di pasar pula, rakyat biasa bercerita tentang perperangan yang sering melanda. Ada yang kehilangan tanah, ada yang terpaksa berpindah." Seorang bertani berkata pula, "Raja Zhou, siapa? Kuasa pusat hanya kata-kata." Petani itu berkatakan sedemikian. Setiap negeri berjuang untuk diri sendiri dan kami terperangkap di tengah-tengah. Malam itu saya berdiri di atas tembok kota melihat lampu-lampu kecil di berbagai wilayah. Saya menyadari bahwa kuasa pusat lemah karena terlalu bergantung kepada autonomi negeri feudal. Raja Zhou pula hanya mampu memerhati sementara konflik dan permainan feudal kuasa bangsawan terus berlaku di sekelilingnya. Lalu saya terbangun kembali di dunia masa kini, tetapi image Zhou itu masih segar di mata saya. Saya tidak sekadar membaca sejarah, saya menghidupinya. Merasakan ketidakpastian rakyat, kebimbangan raja, dan perpecahan politik yang nyata. Sejarah ini mengajar saya bahwa kuasa yang terlalu berpecah akan melemahkan sebuah empire. Sekian daripada saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Azraf. Dalam video ini saya mau kita semua membayangkan satu situasi di mana kita baru saja menemui sebuah kapsul masa yang tertanam sejak tahun 256 sebelum Masehi, iaitu di mana dinasti Zhou sedang menunggu masa untuk runtuh. Di dalam kapsul ini ada satu catatan penting bertajuk "Kenapa sistem feudal kita gagal?" Mari kita bedah satu persatu fakta kemerosotan sistem ini seolah-olah kita sedang mendengar suara dari masa lalu. Catatan pertama dalam kapsul masa ini bercerita tentang darah dan kesetiaan. Dulu sistem feudal Zhou sangat kuat sebab ia dibina atas dasar kekeluargaan. Raja Zhou memberi tanah kepada saudara mara, tapi menjelang abad ke-3 sistem ini merosot sebab tali persaudaraan itu sudah terlalu jauh. Pemimpin wilayah waktu itu sudah tidak kenal pun siapa sepupuh atau pakcik mereka di pusat pemerintahan. Bagi mereka, Raja Zhou bukan lagi ketua keluarga tapi orang asing yang memegang gelaran kosong. Apabila kesetiaan darah ini hilang, sistem feudal hilang akar tunjangnya. Kapsul masa ini juga mendedakan satu rahsia ekonomi kenapa tuan tanah feudal tiba-tiba hilang taring. Jawapannya ialah besi. Sebelum ini, sistem feudal sangat bergantung kepada kawalan tanah secara eksklusif oleh bangsawan. Tapi apabila teknologi besi muncul, rakyat biasa mula mampu membuat alat bajak sendiri dan buka tanah baru. Ekonomi pula berubah, rakyat tidak lagi perlu sujud sepenuhnya kepada tuan tanah feudal untuk sesuap nasi. Apabila rakyat mula berdikar secara ekonomi, struktur kelas feudal yang kaku itu mula retak dan akhirnya runtuh. Fakta terakhir yang kita temui dalam kapsul ini adalah tentang identiti. Dalam sistem feudal yang sihat, hanya ada satu anak syurga. Tapi
Pada abad ketiga sebelum Masihi, sistem ini merosot ke tahap anarki apabila pemimpin-pemimpin wilayah yang sepatutnya cuma bertarafkan duk mula menggelar diri mereka sebagai raja. Ini ibarat sebuah syarikat di mana pengurus cawangan semua mengaku mereka adalah CEO. Apabila semua mahu jadi raja, sistem hierarki feudal itu sendiri sudah tidak ada makna. Ia bukan lagi satu sistem pemerintahan tapi sekadar perlumbaan siapa yang paling kuat. Jadi apa yang kita belajar dari kapsul masa abad ketiga sebelum Masihi ini, kemerosotan sistem feudal Zhou bukan sekadar tentang perang tapi tentang hilangnya kepercayaan, perubahan teknologi dan perebutan identiti. Sistem ini runtuh dari dalam sebelum ia akhirnya digantikan sepenuhnya oleh sistem Empire Dinasti Qing. Itulah kisah di sebalik kotak kapsul masa kita hari ini. Sekian daripada saya, terima kasih.